So yang hari ni doktor nak buat sebelah sini. So rambut ikut angle, direction and distribution lah. Ikut sini. Lepas tu kalau you tengok sini, tengok bawah sini sikit. Sini semua tengok M shape lah. Male pattern baldness stage 3 lah. So hari ni doktor nak buat tanam rambut sini, tanam rambut sini dekat hairline, bagi hairline cantik, even. And then of course nak tanam rambut di bahagian depan sini. So bahagian depan ini sangat mustahak sebab bahagian depan ialah aesthetic look. Your aesthetic look, so yang itu sangat mustahak. And then doktor juga taruh rambut bahagian yang sebelah-sebelah rambut yang ada. So jika rambut yang ada jatuh, tapi transplanted hair yang doktor tanam masih hidup. So masih boleh tak nampak pelik sangat sebab sini ada rambut, sini ada rambut. So sini lain kali rambut yang doktor tak sentuh sekarang boleh jatuh. So ada juga tepi-tepi rambut yang doktor tanam boleh hidup sepanjang umur. Okay. Yang tak boleh be affected by male pattern baldness. Alright. So macam ni.